huru hara yang sangat besar yang namanya malahim kubra. Jadi antara kita sampai Mahdi yang kita sebutnya tu, yang tanda-tanda besar, hanya tinggal ini saja satu. Number 7 saja. Number 1 to number 6 dah berlaku belum? Semua dah berlaku. Ini secara ringkas Habib Abdillah letakkan di sini ya. Tinggal tunggu number 7 saja. On the way, coming soon, next change. Dan yang kita... Sampai kita pada muka surat 35. Percaya hari kemudian. Baru masuk ya. Baru masuk. Percaya hari kemudian. Alhamdulillah. Baru kita sebutkan tadi. Kita orang Islam, kita percaya bahawa hari kiamat pasti akan berlaku. Dan kita percaya yang nama kiamat tu pasti akan berlaku. Dan sebelum kiamat ada mukadimah-mukadimahnya. Ada tanda-tandanya. Dan Nabi Muhammad cakap semuanya benar belaka. Maka sebab itulah kita lihat bermacam-macam keadaan. Bermacam-macam perubahan, bermacam-macam tekanan, bermacam-macam kesulitan, bermacam-macam kebimbangan. Semua menunjukkan bahawasanya hari kiamat betul-betul akan berlaku. Dan apa yang dicakap oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah benar. Dan apa yang kita baca dalam surah Yasin, kita baca wasadaqal mursalun, benarlah sekalian rasul-rasul. Akan tiba hari kiamat itu dengan benarnya, kita semua akan nampak. Dan hari itu dah semakin hampir, semakin hampir ya. Kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Taala kekalkan keimanan kita. Pelihara jangan sampai kita terpesong, jangan sampai kita terpesona dengan orang-orang jahat punya diayah. Mudah-mudahan kita janganlah sampai terikut akan mereka punya hal ehwal. Baik. Hari kiamat disebut juga sebagai hari pembalasan, hari penghabisan. Kenapa penghabisan? Last day, after that dah tak ada no more day. Harinya berpanjangan terus saja ya. Kemudian hari itu ialah satu hari padanya berubah segala alam dan dunia ini serta terjadi huru-hara dan kehancuran yang luar biasa. Hari kiamat, dia mulanya kiamat itu ialah hancur dunia semua, diikuti dengan mula baru punya cara. Diikuti dengan hari mula. Sebab tu hari kiamat, hari bangun segala sistem-sistem Allah Subhanahu Wa Taala semua bangun. Hari berdiri ya. Kehancuran yang luar biasa, kehancuran keadaan berubah semuanya. Matahari hancur, bulan hancur. Matahari itu yang Allah Ta'ala jadikan tak tahu dah berapa billion years ya. Itulah mataharinya juga. Pada zaman dinosaur, itulah mataharinya juga. Itulah cahayanya juga. Itulah juga keterangan dan kepanasannya. Subhanallah. Sikit tak rosak. Matahari akan hancur redak. Bukan saja matahari, bintang-bintang yang merupakan matahari lain juga hancur semuanya. Planet-planet semuanya hancur. Langit, bumi, semuanya digumpal jadi satu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita lihat semuanya pada ketika itu, setiap sesuatu akan bercerai daripada komponennya. Air pun akan bercerai, gunung akan tercabut, gunung pun akan tercabut. Gunung ni dipasak oleh Allah Ta'ala, akan tercabut jadi seperti bulu ayam yang berterbangan. Pohon-pohon akan jadi seperti abuk-abuk berterbangan semuanya. Maka sekarang sudah approaching to that time. Manakan tidak, keadaan dah mula haywire, keadaan dah mula kocar-kacir, keadaan dah mula tak tenang. Kerana apa? Kita sudah menghampiri waktu itu. Belum ada apa-apa COVID ini. Belum ada apa-apa permasalahan yang kita hadapi ini. Belum ada apa-apa lockdown yang kita hadapi ini. Nanti akan ada lagi satu punya besar punya, bukan setakat kita saja, bukan setakat Malaysia saja, bukan setakat dunia planet Earth saja, bahkan alam semesta semuanya sekali digaul, digumpal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika itu setiap sesuatu yang dah dipasangkan semua terlepas. Di antaranya apa? Air pun akan terlepas. Kita akan nampak air menjadi lautan api. Wa idzal biharu sujjirat, apabila api itu dinyalakan. Kenapa laut boleh dinyalakan? Laut dalamnya ada apa? Air. Air itu terdiri daripada apa? H2O. H1O2 ke H2O1? H1O2O. H2O1O. Betul-betul. H2O1O. H2O1O, H2 hydrogen. Ini semua combustible gas tau. Tetapi dia apabila combine jadi air pulanya, ini semua gas-gas yang boleh terbakar tau. Oksigen kan boleh terbakar. Hidrogen kan boleh terbakar. Allah punya kuasa maha agung dikombinekan dua hidrogen dengan satu oksigen jadi air. Seluas-luas lautan.
Yaumil qiyamah, ini molekul pun pecah. Oksigen dengan oksigennya, hidrogen dengan hidrogennya. Dan dalam dasar-dasar lautan ada api tak? Ada underground volcano. Ada elektrik di bawah. Elektrik kena air, kena gas jadi apa? Terbakar, maka daripada lautan air bertukar menjadi lautan api. Menjadi lautan api. Kita tengok lautan api ketika itu. Subhanallah. Semuanya akan bercerai-cerai, berhancur semua. Lintang pukang manusia pada waktu itu. Yang itu tidak hidup pada waktu itu kecuali orang-orang kafir saja yang hidup. Berlindung, jangan nampak pada hari itu, jangan nampak bencananya. Biarlah ketika itu kita pandang dari barzah saja sudahlah. Kita pandang dari barzah saja sudahlah, ya. Ketika itu akan berlaku huru-hara yang teramat sangat. Semuanya akan jadi hancur lebur, berkecai-kecai pada hari itu semuanya, ya. Kemudian ini diikuti dengan hari kebangkitan semua manusia dari kubur masing-masing untuk menerima balasan Allah. Dah hampir waktu itu. Before this, you have to alami before bangkit nampak balasan. Before bangkit nampak arash. Before bangkit kau kena menghadapi ni. Kiamat besar. Sebelum kiamat besar, kau kena hadapi apa yang kita hadapi sekarang ini. Akan hadapi perang besar. Tu Nabi cakap, ya, bukan kita minta, ya, bukan kita suka perang, ya. Nabi cakap pasti akan berlaku, akan hadapi perang besar. Akan berlaku penganiayaan, akan berlaku penipuan, akan berlaku kekeliruan, akan berlaku tidak tahan manusia. Maka ikut saja kehendak orang-orang jahat. Semuanya begitu, ya. Semua tu akan berlaku, ya. Semuanya tu akan berlaku. Nanti akan berlaku hari kebangkitan. Antara hari kehancuran dengan hari kebangkitan tu berapa lama, tuan-tuan sekalian? Makan masa 40 perenggan waktu. 40 tak boleh sebut 40 tahun. Sebab dah tak ada bulan dan bintang nak kira tahun macam mana. Nak kira hari, dah tak ada matahari lagi. Tak tahu 40 perenggan waktu tu 40 detik saja. Could be as fast as 40 detik semua bangkit balik semula. Could be 40,000 tahun. Could be 40 juta tahun, could be 40 apa, wallahualam, pokoknya 40 perenggan waktu. Habib Abdillah menyebutkan hadis itu dan disebutkan waktu itu sebagai 40 perenggan waktu sebab kita tak tahu apa ada. Ketika senyap sunyi dunia semua tak ada. Yang Allah Taala apa? Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua atas muka bumi ini binasa kecuali kekal wajah Tuhanmu saja. Dan apa yang Allah Ta'ala nak kekalkan, masih kekal. Arash masih ada. Kursi masih ada. Roh-roh masih ada. Tersimpan. Tapi semua tak aktif. Semua diam saja. Mati. As good as mati semuanya tu. Roh-roh ada. Tapi semuanya tak ada aktif. Semuanya diam. Sunyi sepi. Tak ada satu makhluk pun tak ada. Tak ada satu makhluk pun semua. Kemudian apabila nak kebangkitan, Allah Ta'ala akan turunkan hujan. Hujannya pekat seperti air mani. Dan kita semua mana? Kita semua tinggal sel-sel kita, tulang-tulang badan kita, tulang-tulang dari tulang sulbi kita yang kecil-kecil semua dalam tanah. Semua dalam tanah. Tanah pun dah jadi tanah baru. Langitnya pun dah langit baru. Kemudian apabila hujan ini turun kena kepada kita, dia kena saja pada sel kita itu bertukar menjadi manusia. Serta-merta jadi manusia. Macam kerongsong. Tapi semua kosong. Semua mayat belaka semua. Mayat semua. Mayat semua. Kemudian Allah Ta'ala bangkitkan malaikat Israfil. Peniup sangkakala kali kedua. Tiup sangkakala kali pertama, berlaku kiamat besar, huru-hara. Tiup sangka kali kedua, bangkit pulaknya. Ya. Bangkit malaikat Israfil. Dan ketika itu malaikat Israfil seorang saja bangun tengok. Tak ada lain. Hanya Rabbul Alamin, Maha Wujud. Dan segala alam semesta ini kosong belaka. Allah berfirman, limanil mulkul yaum, untuk siapa kerajaan pada hari ini? Maka dijawab, lillahil wahidil qahar, untuk Allah Ta'ala yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Yang tanya Allah, yang jawab tu siapa? Setengah ulama tafsir mengatakan Allah sendiri tanya, Allah sendiri jawab. Setengahnya mengatakan Allah tanya kepada Israfil setelah dia dibangkitkan semula. Kemudian Allah Ta'ala perintahkan ditiupkannya sangkakala. Ditiupkan sangkakala, maka roh pun dilepaskan daripada tempat simpanan roh. Lepas semuanya. Lepas dari tempat simpanan roh, semuanya lepas, bertebaran, semuanya masuk pada bodinya masing-masing. Ketika itu kita dibangkitkan sampai cap jari kita pun, itulah cap jari kita. Kalau kita tengok, kalau sana ada kita boleh print, thumbprint kita, begitu Allah Ta'ala jadikan balik semula.
Hatta yang kodong dah ada tangan balik. Hatta yang sunat pun kulitnya dah ada balik semula semuanya. Dan kita bangkit sebagaimana kita lahir kemarin. Keadaan kita semua tak berpakaian. Bangkit semuanya. Bangkit semuanya. Ketika itu semuanya bangkit. Tak ada satu silap pun. Tak ada satu roh tersilap masuk dalam satu badan yang lain. Roh manusia masuk dalam badan dia. Roh Ahmad masuk dalam badan Ahmad. Roh Kasim masuk dalam badan Kasim. Roh Kijang masuk dalam badan Kijang. Roh Kancil masuk dalam badan Kancil. Roh Tekukur masuk dalam badan Tekukur. Roh Sotong masuk dalam badan Sotong. Semuanya akan masuk balik. Semuanya akan hidup balik semuanya. Semuanya balik. Apa? Fa idza nufikha fi sur fa idzahum minal ajdati ila rabbihim yansilun. Apa ditiupkan sangkakala tiupan kali kedua, mereka semua bangkit dengan segeranya untuk menghadap kepada Tuhan mereka. Galu ya wailana man ba'athana min margadina hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. Mereka semua berkata, aduhai, siapa yang membangkitkan kami daripada tempat pembaringan kami? Maka inilah yang dijanjikan oleh Ar-Rahman, betullah pada rasul-rasul. Pada hari itu bangkit saja, keadaan sudah berubah. Tengok langitnya lain, buminya lain, insan-insannya semua lain. Ketika itu, kalau ketika di dunia jasad menutupi batin, batin kita liar, batin kita buas, tapi jasad kita pakai songkok, pakai serban aja orang dah sangka kita orang baik dah. Boleh menutup. Hati kita bengis dan ganas, kita sopan santunkan, apa khabar saudara, baik semua. Orang sangka kita baik lah. Orang sangka kita baik. Hakikat kita tersembunyi oleh zahir kita. Tetapi pada yaumil akhir itu, hakikat kita serlah. Zahir dan mengikut hakikat. Ganas engkau bangkit muka macam haiwan. Bangkit macam muka beruang, macam muka harimau, macam muka singa, macam muka babi, macam muka anjing. Na'udzubillah, berlindung sama Allah Ta'ala. Bangkit mukanya hitam. Bangkit dengan keadaan macam orang kesurupan, macam orang terasuk. Bangkit dengan macam-macam hal keadaan. Bangkit aja terus dihidangkan makan. Bangkit aja yang ada dihidangkan makan as fast as that. As immediate, lebih fast daripada fast food. Dari sediakan makanan jannah, dari siapkan makan. Terus dikasihkan pakaian. Terus dikasihkan pakaian. Awal mula yang dapat pakaian yaumil mahsyar adalah Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Dan kalau semua ini kita jangan tanya Nabi Muhammad macam mana. Kalau Allah dah sebut Nabi Muhammad, kau tak payah cakap. Dia host pada hari itu. Maka kau tak payah cakap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Baik, dikasih makan. Dan orang manusia terbagi kepada 3 golongan. Golongan apa? Yang pertama, naik kenderaan. Nak pergi tempat bangkit lain. Tempat hisab lain. Tempat mahsyar, tempat himpun lain. Tempat hisab nanti lain. Tempat timbang nanti lain. Stesen-stesennya ya. Dan tempat himpun tu jauhnya daripada tempat bangkitnya itu tak tahu perjalanan berapa jauh lah. Dari sini sampai ke China tu pun dekat umpamanya ya. Allah, jauhnya. Manusia terbagi kepada 3. Yang ada naik kenderaan. Dan kenderaan berbagai-bagai jenis kenderaan. Yang ada kenderaannya tu sudah siap dengan pelana. Pelananya tu saja dah bertatah dengan permata yang beraneka warna punya cantik. Pelananya ya. Pelananya. Kuda apa haiwannya tu. Naik. Siapa tu yang dapat pelana itu? Di antaranya lah orang-orang yang bersilaturahmi dengan sahabat-sahabatnya. Menjalin persahabatan dengan baik. Dia bakal dinaikkan di bawah arash. Dan yang nak menuju ke tempat itu, naik haiwan berpelana cantik. Bangkit dari kubur aja dia dapat serve makan. Maka manusia ada yang berkenderaan. Ada yang jalan kaki sejauh-jauhnya. Ada yang jalan muka, kata Rasulullah. Jalan muka di bawah, kaki di atas. Tak tahu berkisar ke, menginsut ke. Kita akan nampak semuanya tu nanti. Depan mata kepala kita. Sekarang kita dah mula nampak apa cakap Nabi dah mula betul jadi. Perkara ini dah mula berlaku. Perkara itu dah mula berlaku. Perkara bukan-bukan nanti makin berlaku oleh orang yang bukan-bukan. Ya. Kita akan nampak. Sekarang aja kita dah nampak benar cakap Nabi aku. Alhamdulillah ya Allah, kami beriman ya Allah. Kami beriman dengan apa yang dikhabarkan oleh Rasulullah. Kami beriman ya Allah, maka apa yang nak dijadikan olehmu semua itu ya Allah pasti akan berlaku. Kami mohon hati yang tabah ya Allah. Kami mohon hati yang reda ya Allah. Kami mohon tetap iman kepadamu ya Karim ya. Nanti yang jalan muka dan manusia keadaan itu berbagai-bagai pesen dan saiznya. Yang ada kecil dan kerdil seperti semut-semut itu adalah orang yang sombong-sombong. Yang angkuh-angkuh. Orang kena beri dia penghormatan. Orang kena beri dia kemuliaan. Orang kena panggil dia dengan gelaran. Yang dia paksakan orang begitu dengan rasa angkuhnya.
Allah, ha? Maka dia akan bangkit seperti Firaun, semua akan bangkit kecil nanti. Bangkit kecil, diinjek-injek orang. How far dia nak kena travel jauh gitu sampai ke tempat itu. Sampai tempat sana saja tengok yang nama mahsyar itu, padangnya putih. Nabi sebut warnanya warna silver. Warna silver. Ada setengah kita Nabi sebut warnanya warna tepung, warna silver. Pokoknya dia putih. Tidak ada bukit, tak ada busut, tidak ada lembah. Semuanya rata serata-ratanya dihamparkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Langit putih semata-mata. Tidak ada makan, tidak ada minum, tidak ada tidur, tidak ada rehat, tidak ada hidup, tidak ada mati. Ketika itu di sana. Di sana manusia akan rasa begitu punya payah kemudian ya. Kemudian Allah Taala datangkan matahari. Allah Taala datangkan matahari sejengkal atas kepala kita, kemudian mula berpeluh, Allah diamkan begitu stagnan 50,000 tahun. Payah tak? Payah tak? Jadi kerana kita nak tengok mahsyar akan sampai, hari kebangkitan akan sampai. Sebab tu all this thing happen. All this thing happen. Don't worry, apa janji Allah Taala pasti akan sampai. Orang-orang kubur dah lama mereka tunggu dalam kubur. Tak lama semua nak bangkit, nak dapatkan pahala dan balasan, dah nak sampai. That's why all this thing happen. All this thing happen, ya. Jadi kita hanya tengok saja apa ketentuan Allah Taala. Tunggu saja, minta berlindung dengan Allah Taala daripada segala mara bahaya, ya. Sebelum Allah Ta'ala menghancurkan alam dan segala isinya, akan ada tanda-tandanya terlebih dahulu. Tanda-tanda itu ada dua bahagian, iaitu tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar. Tanda-tanda kiamat, tanda-tanda kecil dan tanda-tanda besar. Tanda kecil setengahnya besar, tanda besar setengahnya kecil. Tapi tanda besar semuanya besar, tanda kecil adanya besar. Dan ada tanda-tanda adalah kebaikan, ada tanda-tanda adalah merupakan keburukan, ya. Tanda-tanda. Maksud tanda kecil, kiamat not that near, not that close, still quite far. Itu namanya tanda kecil. Tanda besar bermakna tanda kiamat sudah very near. Tanda besarnya bermula dengan keluarnya Imam Mahdi. Apabila keluarnya Imam Mahdi nanti, keadaan kita seperti tasbih putus. Seperti tasbih kalau dah putus, satu lepas satu gugur, one after another. Sekarang aja kita boleh lihat. One after another, macam-macam perkara berlaku dalam dunia ini. Sakitlah, wabaklah, peraturanlah, berbagai-bagai. One after another. Nanti bila putus tasbih, lagi satu dengan cepatnya. Sekarang saja sudah mula. Sebab Allah Ta'ala ada plan, dan plan Allah Ta'ala akan lulus. Orang kafir sangka itu plan mereka tau. Mereka sangka itu plan mereka, plan buruk, plan jahat, macam-macam mereka sangka plan mereka tak sedar mereka masuk di bawah plan Allah. Dan plan yang mereka buat itu semua capai, jaya. Every step yang mereka jaya menghampirkan mereka dengan azab. Every step mereka jaya menghampirkan mereka kepada kemusnahan mereka. Sengaja Allah Ta'ala bukakan mereka kejayaan. Dan every kepayahan yang kita hadapi sedang menunggu satu kemudahan daripada Allah Ta'ala. Itu adalah pasti janji daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Akan berlaku tanda-tanda, ya. Jadi peringkat kiamat ini ada dua. Peringkat tanda kiamat ini ada dua. Ada era akhir zaman namanya. Era akhir zaman masih pertama, kedua dan ketiga. Kedua dan ketiga inilah yang kita bilang tanda-tanda akhir zaman. Era pertama akhir zaman sudah bermula bila? Kalau kita sebut akhir zaman, you jangan rasa macam menyampah lah. Jangan bilang tak asyik-asyik cakap akhir zaman. Entah bila akhir zaman. Sekarang kita tengok yang nama akhir zaman tu bermula bila yang nama akhir zaman. Akhir zaman, era pertama yang nama akhir zaman bermula dengan turunnya Nabi Adam AS, dah akhir zaman. Why? Because Adam adalah last species of makhluk Allah Ta'ala yang menghuni muka bumi ini. Yang menghuni dan makmurkan muka bumi ini adalah Adam. Penghabisannya sekali ialah Adam. Before Adam banyak makhluk-makhluk lain. Before Adam hanya ujungnya saja. Antara Nabi Adam dengan kita, setengah ulama mengatakan lebih kurang 10,000 tahun. Yang ada mengatakan tak sampai 10,000 tahun. That short. Dan Adam yang last, Allah Ta'ala sebut ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku adakan atas muka bumi ini khalifah, pengganti. Pengganti bagi siapa yang sebelumnya mentadbir muka bumi ini, memakmurkan muka bumi ini. Termasuk dinosaurnya, termasuk Ice Age-nya, termasuk caveman-nya, semua itu Adam menggantikan mereka. Dan makhluk mana yang akan menghuni muka bumi ini sampai endingnya? Anak cucu Adam. Yang akan lihat langit terbelah semua tu anak cucu Adam.
maka makhluk ini sudah lahir, bermakna dunia sudah habis, sudah last. Dunia sudah last. Adalah dengan turunnya Nabi Adam, era akhir zaman sudah bermula. Era akhir zaman sudah bermula dengan turunnya Nabi Adam AS. Kemudian zaman Nabi Nuh dah kira zaman akhir zaman. Zaman Nabi Ibrahim dah kira akhir zaman. Lahir Nabi akhir bagi akhir zaman itu Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman. Lastnya, lahirnya Nabi Muhammad masuk dalam era kedua akhir zaman. Itu yang kita sebut tanda-tanda kecil. Tandanya yang pertama ialah apa? Lahir Nabi Muhammad. Itu tanda besar dan itu tanda baik. Itu tanda baik. Kemudian satu tanda demi satu tanda demi satu tanda demi satu tanda. Sampai nanti perang besar porak-peranda huru-hara yang tak terhingga. Sampai itu keluar Mahdi saja dah era ketiga. Era final akhir zaman. Era awal daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Dari Nabi Muhammad sampai sebelum Imam Mahdi. Dari Imam Mahdi sampai penghabisannya. Itu ketiga era akhir zaman menurut setengah ulama pandangnya ya. Dan kita kena tahu sekuensnya. Dan kita kena tahu apa-apa yang akan berlakunya. Sebab kita hidup dalam zaman itu. Kita hidup dalam era itu. Kita nampak maka kita perlu jaga apa yang patut kita jaga. Bukan hanya tengok, oh ni tanda kiamat ni, kita pun giling. Oh ni tanda kiamat ni, kau terlibat sama. Dan bagaimana keterlibatanmu dalam perkara yang baik. Bagaimana keterlibatanmu dengan perkara yang sesat. Bagaimana hanyutmu. Kamu kena jaga-jaga, kena hati-hati. Ya, baik. Akan ada tanda-tanda kiamat. Tanda-tanda kecil menyerangnya kiamat itu banyak. Di antaranya yang pertama sekali terutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terutusnya Nabi Muhammad, era akhir zaman tahap pertengahan sudah bermula. Dengan itu langit dah jadi tempat kawasan zon larangan. Malaikat jin dah tak boleh masuk curi-curi khabar lagi. Mereka naik dah kena panah. Dah lama mereka kena sanction. Dah lama mereka kena PKP, lockdown. Langit di lockdown, mereka tak boleh masuk. Sekarang kita kat dunia dah bertengah nak dikena lockdown. Jin dah kena lockdown dari zaman dahulu. Nabi lahir aja dia lockdown, tak boleh naik atas langit lagi. Dia tak boleh naik atas langit, dengar-dengar berita, kepo-kepo. Jin kan kepo sifatnya. Dah tak boleh lagi. Dengan terutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuklah era akhir zaman. Era akhir zaman. Kebenaran sudah mula serlah. Yang nama kufar dan nama dah mula tak ada can lagi. Sejak lahir Nabi akhir zaman sampai akhir penghabisan nanti, yang nama benda bukan-bukan semua dah tak boleh mengatakan mereka yang benar, mereka yang betul. Nampak kau jahat, nampak kau jelek, nampak kau buruk. Dah nampak dah. Baik. Yang kedua, manusia berlomba-lomba memindam bangunan yang tinggi-tinggi. Bangunan yang tinggi-tinggi. Sehingga dalam sebuah hadis Nabi sebut, apabila Sayyidina Jibril tanya kepada Nabi, berikan aku tanda-tandanya. Dan all these things boleh didiscuss ya. Yang ada setengah orang ya, especially macam Wahabi lah. Dia orang kan tak suka kiamat, dia suka hidup selama-lamanya kan. Sebab PLA tu dengan Yahudi lebih kurang. Maka mereka tak kasih tahu kita bincang-bincang perkara akhir zaman ini. Memang akan datang tetapi tak tahu. Nabi sendiri pun tak tahu. Tengok Nabi tanya sama Jibril, Nabi tak ada jawapannya. Nabi ditanya oleh Jibril, bila kiamat? Nabi bilang, tidaklah yang ditanya lebih mengetahui daripada yang bertanya. Nabi tak bilang aku tak tahu. Cuma Nabi bilang tidaklah yang ditanya lebih mengetahui daripada yang bertanya. Bermakna engkau yang bertanya, aku yang ditanya. Yang aku tak lebih ada pengetahuan lebih daripada engkau. Sebab Jibril tak tahu, mungkin Nabi Muhammad ada pengetahuan ekstra. Maka dia nak tanya, tak ada. Apa yang aku tahu itulah yang kau tahu, apa yang kau tahu itulah yang aku tahu. Ada tahu tak? Ada tahu. Tahu sama tahu. Itu maksudnya ya. Apa yang aku tahu, apa tidaklah yang ditanya lebih mengetahui. Tapi pokoknya ada pengetahuan tak? Ada pengetahuan. Dan Nabi boleh sebutkan tanda-tandanya. Maknanya Nabi ada pengetahuan mengenainya. Tepat bila waktunya, harinya, jamnya, itu ketentuan Allah Ta'ala punya takdir. Seperti ajal maut semua kita, semua Allah Ta'ala takdir, kita hanya nampak tanda-tandanya. Dan dapat tanda-tandanya itu saja dah cukup baguslah bagi orang yang aware. Ya. Baik. Ada tanda-tandanya. Di antaranya Nabi mengatakan, apabila kau lihat orang-orang badui yang berkaki ayam, beleging, selalu tak berpakaian, tiba-tiba bikin bangunan tinggi. Bermakna orang baru keluar daripada ketamadunan, baru keluar daripada hidup kedusunan, terus kok boleh jadi kaya raya, terus dipanggil orang sebagai syekh. Allah, terus dipanggil orang sebagai syekh. Bina bangunan tinggi-tinggi.
Dan ketika juga engkau lihat orang perempuan melahirkan cik puannya, seorang hamba sahaya dilahirkan cik puannya. Maka cakap Nabi ni perlu ditakwil. Maksud bangunan tinggi-tinggi oleh orang-orang ini ialah siapa? Ialah orang-orang baru keluar daripada ketamadunan, baru keluar daripada kedusunan kepada ketamadunan, daripada hidup gaya orang asli kepada tamadunan. Apa patut mereka beri? Diberi mereka ilmu, diberi mereka cara peradaban, beri mereka perkara-perkara kepentingan. Mereka keluar aja serta-merta dapat kaya, terus mereka bikin bangunan tinggi. Bolehkah mereka handle? Tahukah mereka handle? Tak pandai mereka handle. Siapa bantu mereka handle? Orang-orang yang khianat. Nanti akan dikoyak-koyakkan harta benda mereka. Akan dihancurkan kehidupan mereka. Yes, we can build for you. Kita bikin hotel, kita bikin apa semua. Kita bikin bangunan office tinggi-tinggi. Kita pun suka tanah kita. Yang dulu kita ni badui-badui. Orang dusun, orang kampung. Termasuklah ni badui-badui tanah Melayu sekalipun. Dulu tarikh getah, sekarang bikin bangunan tinggi-tinggi. Semua tu termasuklah. Pandaikah kita bikin? Ada modal tak kita bikin? Tahu tak kita nak tadbir ini semua dulu dalam keadaan kita dulu orang kampung? Kan tak tahu. Maka siapa yang bantu kita? Orang kufar. Biar dengan harapan ada pulangan untuk boleh bayarkan mereka balik. Sekarang tengok keadaan kita. Termampu tak adakan pulangan untuk bayar mereka balik? Tergadai bangunan itu dengan tapaknya, dengan negeri engkau sekali tergadai. Pasal kita bergantung kepada foreign untuk membangunkan prasarana kita semua. Maka itu menjadi alat untuk mereka, kita dah termakan umpan dia. Itu satu menunjukkan pada ketika itu government sudah tidak efektif dan pengendalian ekonomi sudah tidak betul lagi. Segala orang-orang yang baru keluar pada dusun kasih bikin bangunan tinggi. Tanda berikutnya ialah masjid-masjid dihiasi dengan indah-indah dan cantik. Tentang masjid-masjid dihiasi dengan cantik, ulama bincang. Ini termasuk tanda baik ke tanda tak baik? Bergantung. Bangunannya tinggi-tinggi, cantik, masjidnya kopak-kapit dari papan, atapnya pun pakai zinc. Maka perlu dielokkan. Namun jangan sampai pulaknya elok dari bentuk yang tidak diperlukan. Keluar daripada hakikat yang nama masjid. Yang nama masjid dia Nabi mengatakan adalah kubunya Allah. Siapa masuk terpelihara daripada dua, terpelihara daripada dunia dan terpelihara daripada syaitan. Maka bermakna kau nak cantikkan masjid tapi tak boleh masukkan benda keduniaan. Kau masukkan benda-benda keduniaan tak sayurinya berada dalam masjid. Jadi jadilah di situ mencantikkan masjid bukan satu perkara yang elok, bahkan makruh ya. Cantik masjid. Kalau masjid cantik, indah, orang ramai makmur, itu pun ada manfaatkah kecantikan masjid tu? Menambah ekstra pahala kah? Tak tambah ekstra pahala pun. Kalau sembahyang masjid cantik, sembahyang masjid tak cantik, sama. Habis ini cantik, mubazir dan menyalah salurkan sumbangan orang. Masjid-masjid cantik. Apatah lagi kalau masjidnya besar dan cantik, orangnya kosong, lagi tak ada manfaat langsung. Lagi menjawab segala harta wakaf tu kau kena menjawab, ya. Baik. Mencantik-cantikkan masjid, ya. Maka dalam masjid tak sayuginya cantik. Sederhana, simple, kemas, sudah. Itu dalam masjid. Tapi orang mencantik-cantikkan masjid, masuk bukan mengagungkan Allah dalam masjid, bahkan mengagungkan diri dengan tengok kecantikan masjid. Ini masjid kampung kami, ini masjid estate kami, ini masjid daerah kami. Tengok betapa punya cantik. Tengok betapa punya hebat. Ada masjid elit untuk orang-orang elit. Itu sekarang banyak yang Allah Ta'ala tutup. Yang ada tak bukan masjid pun. Nama saja masjid. Hakikatnya dari awal bukan masjid. Kalau wakafnya tak betul, dia bukan masjid. Mana boleh wakaf tak betul? Sebab hak milik tak betul. Macam mana hak milik tak betul? Pasal wangnya tak betul. Ada 10 sen wang rampas tak boleh jadi wakaf lah. Wang rampas, wang haram, tak boleh jadi wakaf. Hak milik belum clear. Hak milik belum clear tak boleh wakaf. Maka kau sebutlah wakaf, kau sebutlah masjid. Sebetulnya hakikatnya bukan masjid. Bukan masjid. Yang keempat, banyak kejahilan di kalangan umat Islam. Nabi sebut akhir zaman, ulamanya fasik, orang awamnya jahil. Seram ya. Si fasik yang nak guide orang jahil. Maka si orang jahilnya, ya benar, percaya benar dengan orang fasik. Dibawa akan mereka sampai jadi tak senonoh akan tingkah lakunya. Ya. Jahil di kalangan umat Islam. Betul. Sekarang kalau kau rata-rata kau pick up people on the road, kau tanya rukun Islam,
berapa, bintang pukang dia menjawab. Tanya rukun iman, bintang pukang dia punya jawab, ya. Belum lagi tanya rukun sembahyang, belum tanya lagi syarat-syarat sujud, syarat-syarat rukuk, semua tu. Yang so-called ulama pun tak boleh jawab. Bilangan wanita lebih ramai daripada laki-laki. Nisbahnya 50 perempuan, 1 orang jantan. Begitu, ya. Mana laki-lakinya pergi? Memang kelahiran baby girl more than baby boy. Dan mana laki-lakinya pergi? Mati dalam perang. Mati dalam perang. Mana laki-lakinya pergi? Semuanya tu, ya. Banyak mati dan perempuan saja yang hidup. Sampai ni sebabnya jangan laki-laki kalau dengar ini excited. Wah, ramai laki-laki, ramai perempuan. Dapat 50. Bebaslah boleh tukar bini, tukar apa. Perempuan yang macam mana? Bukan perempuan yang baik-baik. Bahkan perempuan yang judas-judas. Mulutnya suka bantah. Kau ambil lah je untuk bini. Rambutnya merebang, semuanya begitu. Ulama pun dibantahnya dia. Itu macamnya perempuan akan banyak. Semua dibidasnya, dibantahnya dia semua kau seram. Satu perempuan yang macam gitu aja boleh jadi haywire sistem. Ini kan pula satu laki-laki kena jaga perempuan yang begitu. Cakap orang alim semua dibidasnya, ya. Baik. Yang keenam, berleluasa zina, minum arak dan makan riba, ya. Zina berleluasa sampai tepi-tepi jalan berzina. Betul tak? Betul, na'udzubillah. Rumah-rumah zina kan tepi-tepi jalan. Bukan tempat sunyi-sunyi, ceruk-ceruk tau. Kita baca kan surat khabar, kena raid kat tempat-tempat. Semua tu tempat-tempat tepi jalan namanya. Tempat-tempat anybody kau jalan, kau boleh singgah zina sekejap. Na'udzubillah min zalik. Berlindung dengan Allah Ta'ala, ya. Kemudian berlaku huru-hara, fitnah dan sebagainya. Huru-hara yang sangat besar yang namanya malahim kubra. Jadi antara kita sampai Mahdi yang kita sebutnya tu, yang tanda-tanda besar, hanya tinggal ini saja satu. Number 7 saja. Number 1 to number 6 dah berlaku belum? Semua dah berlaku. Ini secara ringkas Habib Abdillah letakkan di sini, ya. Tinggal tunggu number 7 saja. On the way, coming soon, next change. Dan Nabi kalau cakap pasti jadi, pasti jadi. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pukul 8 dengan baca kitab Bustanul Arifin.